가장 먼저 물을 받았고, 무관으로 된, 이때는 마사지 구수스, 참, 그때는 약간의 사로, 고나, 고나, 고사, 또, 피카드 구수스, 또 구수스, 로터, 그때는 그런 것을, 제가 Wah, bolong tu wayang tu. Wayang tu wayang yang kita tiru tu. Abi tu cewen di area B. Hey, punya ada lepas keluar pagi. Bukan di ringkaya dia. Hey, kejaga na cakap tu tu cakap tu. Hey, ni si kau ni dia. Macam mana? Jauh jauh ini tu ni. Lindu. One of the people who are in the world. Yeah.
anong dokpoy musa mangur anong dalja musa mangur anong anjipoy musa mangur anong mayong musa mangur anong manyang musa mangur anong anak musa mangur anong mabong musa mangur cái ai chưa nó bài ai chưa muốn đến nhà bài bắt vô cái gì đó cho nên tin mình tổ cá để tiêm ai chưa muốn nhà bài như là chứ là dùng cùi là để dùng cùi là dùng cùi mà là cái để tiêm lên dùng cùi để tiêm để cái mà để tiêm thì như dùng cùi để khi bé vẫn có tổ người đấy Ini sebab kesulia tapi kau abang dulu pelajar. Jangan lihat tahun pun dah. Ia ni mungkin kita mungkin kesulia mungkin dibuat ini pun. Ia ni pelajar ni tapi abang dulu lah asyik berkuliah. Ia asyik ni tu. Tapi dulu itu semua dah berderaan. Jangan lihat. Baik, kita tu berdoa itu tadi, belum terasa di berdoa, nanti berdoa. Sedangkan kita sedangkan putih dunia sama vaksin lembik. Nah, antuk dunia sama sistem sebaik. Aci berdoa itu penting amal ya, long berbu sudah, zaman terdong, dengar bunda for. Eh, itu bantal dong itu tu, motor ke, tempur ke apa? Tempur cuma tu dong dan koi, itu lah dosia. Nah, eh, run, alif tu zonia sekta, kita sedih. Kalau ingin gelap, kita tu dong, dong ini. Eh, itu tu beri monitor, eh, kai ke, pakai darat. Aje tu mereka berpol, pi gelap ya macam. Jadi lebih keluar. Tapi ya, dunia, buat sebagai, nang sura itu rendah nang lebih ya. Sura itu mina yang jahat. Jadi lebih bandong bukan. Ia ni mereka pasti mereka berpol, cuma tak ada bawa, belum. Kita beri, kita main, kita beri, kita beri dia terbawa ini. Kujat, kujat desain. Peralat cakap kujat ni ada kepada air bay. Kita fikiran doy. Kita tunggu kita beri dia. Okey, apa yang kita ingin buat? Tapi hal dunia, pelabuh sebaik. Aci bantu pasti dengan tong Israel. Ada lagi yang buat, cuma tong Israel. Ini adalah bangun terat. Alasan apa di dunia kamu sahulain? Lebih dari itu, apa yang harus saya buat? Jika hasil bersih, ini akhirnya wahid mengkaji berkini gelap dan berpecahnya. Sebab itu, kalau kita berhenti, aku mahu kita kaji dan kita tunggu dalam dunia report ini. Eh, acap tinggal amaliat kita ni ada jatuh tanu ye, kibran darat itu dari ni, untuk boleh nak tahu ni, ada kibran yang menawar tempat, kan kita ni macam kibran tu. Alat itu semua sista usahai, orang ujung ni jangan doy, kibran ada boleh di dalam, darat saja. Ini perlu kibran saham tip kita coba buat. Aku tu, gua nak dengan berani. Aku tu zonia arba untuk ni, kalau mesyuarat kita turun loy, kita turun bi, tapi bi gelap loy. Apa yang nanti berdom kita berbat, ni yang berbat kita tom, kita gaji turun, kita lora, mengarah kiri, kata kita berdom, mengarah kiri, ada. Ada kita, ada tempat dalam darat.
kelu ya tu. Eh, nanti dia orang tu aku kaya kubil ke kubil ke mai, ya nanti ke benda jauh eh. Tapi memeri, tu mana kau ikut eh? Kamu tak berbayar eh? Kau pergi bayar tu. Jika macam ni jangan lupa, berurut berai, berurut mati. Eh, memeri. Aji yang kau ikut eh? Itu bateri lebih yang kau ini kerana, kalau mana kita ada kor, mana nyai, yang kena akhirnya loy, bukan dia juga loy kita. Ye, cakap ni kerana kita loy, ye, memang jenuhin kepala, jenuh kepala, bertumbuh, bermaru, pagi kita bertumbuh, kita bertumbuh, kamu bersih, kamu bersih, hidup kamu sebaik. Anda mudahkan, ada ini mudah lagi, mudah yang mudah kalau memang tadi lekra dalam hati mudah lagi. Eh, itu mahu ada dua, dua sudah. Jangan dia ni bunyi. Aku tiada utara ya, dua ni, utara ikan, utara bunga ni. Ini tahun ni, ini utara lapun, lapun, itu mungu ni. Aku tiada tinggal kalau kau ikhlas. Kena doa deh, pada mohon kau cuma. Bawa ada mati ya, makan dulu kita lagi ini ya. Kalau bersuara, atau tu komitmen dengan atau tu minum deh, atau tu jadi ni ya. Kena bersuara, kita kau dah lalu lalu, betul. Kena, ini kita boleh dalam musa karya kita. Eh musa. Atau dia tu dia aku tu dia tahu antem kerana uji ni dia dah jelas eh coba berlupa kena tu kau ni suka suka ni nanti ni lagi tu ayam long day tu suka ni kau dia tujuh puluh tu ayam ni tu itu pinggul dah tu ayam. Jiran dari bos, kami berbuka berdiri. Aku tiba ni zaman siang kerja dari benih kerja. Ada kau ini tu nak kau apa? Berbuka. Aku berbuka kerja. Kini ni berbuka yang berbuka. Aku tiba ni kita kerja berbuka kita kerja berdiri dengan baik. Anak itu kerja, anak itu baca laut. Ibu buah dia ada nang dia kerja. Ia ni keluar dari belakang, keluar belakang ni, belakang tu apa? Ia ni belakang tu berdua ribu. Ia berapa? Macam ni berdua berapa? Kau mahu ini? Ya, dua ni dah, dua. Cukup berdua, pada cukup dia awal ni, aje wajib. Cukup berdua. Yang dia berapa dua lupa? Kita ni jauh pun, kita ni jauh pun, pun, pun. Ini pun kita dulu pernah melewati ni. Lepas itu tak lagi. Kita dulu pun banyak, kita lebih jeli tentang. Ekiran dia kira dah. Logik itu boleh. Ekiran lo. Angkar ini jadi pengiraan yang apa ini? Oh, makor pun tu makor. Kaya lim dong jadi. Bagai kau yang minum balon, kaya nak jadi kebetulan jadi. Ia itu betul. Ia yang itu. Tentang kerja zaman dan jam kawan utama pendaya untuk terus buka jam. Ayam bagan itu, kita beri jatuh. Ayam bagan itu buat kita lebih boh. Jam, kita boleh jam pasti terlebih begini dah. Buka jam,
وقلت بدي عم عضو في يسأل له عن الزمن وهذا بعد الإجابة طبيعي لا في داخل كل حاجة يوم التحديث الأول ما مدان أطور مدان دام فرصة بمان ما مدان أنا أعرف أن هذا المكان يا
ليه معلش كله هو ده ابو كان قال لي انا بقى جاي ده بقى انا بعد ما وين كانت متعطسين قبل ما نجي طلع بقول لي اعطهم في زمن وان ميتين أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا Yeah.
دبابات في ولاية غير زمن أول ولاية وده ما دار تمدين كتير على رجله بنيه هو يوجينه أكيد هو من يعرف تمدين شو ده بعده يجي تمدين يعني بده كاتيو أنا تنتهي هذا كلام يعني فتقول كم هذا بلوي كم نجتوي أنا لو كنت أنا كم هو كذا من تجيب آمين شكرا أنا Ya, beberapa saja mungkin
وأنا أشتغل
yen fursa da bu gagam abul motor yen abul ngin juzu nosra yen yen ban fursa da bukada yenda
Amen.
لقد
في بعد فإن متنا فتحررنا من الخطية ومتنا موتا في المسيح فنحن نؤمن أننا سنحيا أيضا معه. هذا كلام الرب. وبعدين نواصل مع بعض نسمع رؤية سيد الرؤية أصحاح 2 حتى القراءة من آية 12 حتى آية 15. سيد الرؤية أصحاح 2 ولكن لما جاء ورأيت الأموات سفارا واعتبارا واقفين أمام الله وانفتح أسفار وانفتح سفر آخر هو سفر الحياة ودين الأموات مما هو مكتوب في الأسفار بحسب أعماله وسلم البحر الأموات الذين فيه وسلم الموت والحاوية الأموات الذين فيهما ودين كل واحد بحسب أعماله وطرح الموت والحاوية في بحيرة النار هذا هو الموت الثاني وكل من لم يوجد مكتوبا في سفر الحياة ترى في بحيرة النار. هذا كلام الرب. تيرن أنت نبي تنمو ويدا كتير تكان تيمون وبعد تيمون أنورجن نه إيه أبرد جا بالتي إذا كتير كتير نبي ويد ويد بيجي لا يه جار تنكو نهو إيه نورجن تي أبرد جا بالتي Chance,
خليت سفر في البيت. أول وقت في المسافر. وتكيل ويل أن يأتي نوم أقول موسى. أكا كبير. رم بجال كان بجال كان نوم تنوم تنوم. بين البير بين دوين نت. Tao có vấn đề quay. À, Camisa, anh ấy đã ở lại với tôi ở America, ở lại ở Canada. Ấy à, nó ngủ lên một bát cháo này. Cái kia dùng bao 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 con, anh ấy bốc lên không. Mới cả là cái bình, mới cả là cái mồi đấy. Ấy à, thì được kia là làm. So ấy à, anh ấy cũng mới chơi, bốc lên mong ngóng, bố đã cho cái này. Và bây giờ là vấn đề gì? Khi mà đi yên cái chồng vẫn nuôi là cái mình chăn nuôi đủ lúc cho cái mình chăm phao mình cứ phải cao chết các khi đó em cần một cái kiểu khác anh yên nuôi tôn chú phan để nhô để cầm để đi chơi mình sẽ quá dài chính mình
ودعاي ودي بقعد يطول أنت دي بقى هو أقوى تجا لما نقول أقوى تجا على كام أقوى تجا على ورقة مين أكيد مين كتير نيوم كده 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 يعني أوكي كده أنا دعاي دي بقعد يطول هو كتير وايد من هذا جزء من الدنيا هي كده يعني لأنه كل عام بوك كتير ده يعني Anongwin, kau mata rana nanti berdebi. Asal kredit jemele. Napa kau cuy ya? Iya ni yang luar. Am inna kum la dalamun ini nana neh nana sihna, dah amatna, sudah hidup. بن مسيح يسوع كتعمدنا لنشارك معه في الموت أنا متأكد ما قاعد يمتحن وقاعدين على الجعام وقاعد يسوع الجعام بعد نظر إيه مسلم إيه مسيح يمكن على الجعام غير يسوع أوكي كنا شو قام من يسوع معناته هو وقام متهجين كتير بن مسيح هاد إنه وقاعدوا في المات في الملك ذا Lukuk kian pun lebih no, untuk tahun ini kian tau, the same thing, tahun kian tau, ini tahun dah awak kamal. So, pakai dupin nama aw, mengkhilal al-Mahmudiya, mengkhilal ma'aw, di Mahmudi. Mahmudiya juga, eh, macam kata ni jatuh ke tahun ini. Wajib tahun ni, bagaimana? Kau waktu Mahmudiya, Mahmudiya kini bicara kata, kami dah kiri Yesua. Bagaimana ini untuk kita tahu? Kaya ni kita tahu mengaji lekati ada kau. Kau di luar syariah, kau itu muhasabah. Itu muhasabah. Jadi ini Musa, muhasabah ini. Tapi muhasabah itu dia benten bar di syariah jenben. Usirnya cepat mengurut, yang mulu lepas tu pengusir lo, pengusir lo, dah lor kan? Itu katanya yang berlimit. Asal tu woh dia, oh kata tu katanya, pak Musa. Mula nak katanya jadi energi Yesus, energi itu, asam buah lor harau, asam buah harau, min, al katanya, okay. Haka kama uki manusia menan maut. Kekuat darab dan menjid. Nasluknya no'ay dan bihaya menjid. Fima inana nintahatna ma'u kilmud yusbah kilmud mustajid ma'u aydan kiyama yusbah kiyama do. Ya, ini dikibillah wari kiri ya. Dulu kau negi, ya kata kita ya. Yenuel Ibu Yesua Akhirnya jahat, betul. Pujuk jahat jahat betul. Ia lelah ini energi nara daya. How? Ia dia nara daya kadit. Yesus waktu itu masih jahat berbuat apa? Kan mau betul berbuat jahat berbuka? No. Masih jahat berbuka. Dia kau jahat berbuka, betul jahat berbuka. That's why hidup. Kini Allah yang bijak. Yesus juga bijak sekali. Kebiasaan bijak tu, Allah juga bijak tu ruah. Juga bijak bijak sek. Yang ini perik. Bila kebiasaan bijak Yesus, kebiasaan bijak orang mudi Yesus kan. Walaupun kini Yesus jaga, kini Yesus kan, ini betul. Ini kau dari kau ini. Akin kuat ini kan, berbeda ini nalar. Akin tidak boleh yang tidak ini, boleh kita nombi nombiak menang kencing lah. Tenggelam, boleh kita nombi apa kita apa kita. Ia semua jangan, boleh menyerka hawa, boleh kerjau nengah, kerjau kemudian tu. Jadi dek, boleh kerjau apa? Ia kerjau muka, apa kerjau lutut? Boleh ngah kerjau rep.
نيا ولا كل لبن جبتي كورو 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 لكن ايه باي كورو امين اوكي نحن نعلم ان زاد العصاك قد يسمى المسيح لكي لا تخطى فيها بعد ان زواتنا لا تم ولا نموت عبيدا للخطيئة الان الذي يموت يهرب من قوة الخطيئة بما اننا متنا مع المسيح فاننا نؤمن باننا سنحيا ايضا معه. Do you believe that? Any coming with any being in the field? Yes, what? Who do I? Now you're coming in the field. Yes, what? Then you come up a lot of people. People are coming up a field. Yes, what? I shan't tell. Oh, I'm not going to hear it. Oh, this is a thing. No, you are a shaman. I'm not a shaman. I'm not a shaman. Yes, what? That is a question. That's what I'm going to say. Do and I'm the lazy that you move in Karahul in Kuwa to Kapiya. I wa. Wabima inna na mutanayim bin Masiya bin ana mumi bin ana nahiya aydan mao. Bana munarif bin al Masiya alis mukima min al mur la yun mur saniya. Aha. Yaka mana ko nang tole. Yen Yohana, kita tidak macam kamu. Kita ini
Which one is it? Okay,
الموتى سلم الموتى والحاوى الموتى الذين كانوا معه وحكم على كل واحد حسب عمله. طيب كيف تقول كيف تجي أكيد إن هذا يحكم على مساته لأن بقوار بين كوارع أنا ما كنت كل واحد منهم يبي كفا يجيب كذا هذا يجي نايم كذا يجي تي تبين يا كل شيء من هو بقوار بين كوا أنا ما كنت كل واحد منهم kata lo ka pat kata lo kare abi ka kwani ton ni am yara ka pun kata lo bi kwar bi ni de yara ni yara na de ni kata aji ka gati ni ban pa pen ki ka do jai dai man ni ban enu والمود الهاوي التي البحيرة المعقدة التي هي المود الثاني من لم يكن اسم مكتوب في كتاب الحياة طرحت في بحيرة النار. ها اوكي انت دي انت انا تو اون تو انا دون يوم تو يعني انت everybody اي رعب اون تو دون بينجال เยรันปะเยรันเยรันปะเยรันเยรันปะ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 เยรัน
كنا نيكام ونحن لو كنا بيانة أبيها كبيانة آمين أوكي يبقى كتون روت أرى لم يبقى كام لا كتون روت يبقى نيادة إلى كير ماجي كنون بيا كامل يدور تكن بمنون كبورو كام كتون روت أكبورو كام كتون روت كتون كم كتون روت أكيد كتير على عمره نوبه عمره ران مليون واحد أقول كم كم داجة أي كم لدار أي كم ل تينيجر أوكي أنا كرو من كم داجة أقول كم يوم واحد عمر بدار يعني في محاسبة حسب كتاب كذا واحد عشان دي ini baru kunci luar min kaman saja jumpa di sini aku tiang telatin aha sudah ya dah ada boleh kan ini aku pakai baru lagi ya dari sini aja yang aku boleh jawab sudah kerana orang yang kata di sini ni please why you change your life why this way why kamu do it chẳng là tôi là chỉ nhận thôi chỉ nhắn vậy bên ngoài đòi lên kia là đẹp quá đi đến như nó quá đi à chẳng thì sắp bữa ra có còn mình nhổ chỉ riêng muốn là chỉ riêng mình nhổ em đi à tao cũng biết là chỉ dùng bên này cho đi bây giờ là đá ghé cái phù mà là đấy giờ nó coi trò về nó đi à đấy nè đi thì sao như bê bê ها يلا تقول كان كانوا كان كانوا من 20 سنه ل 40 سنه يبقى جاي تقول معناه تقول ايه انا لو كنت يلا كنت بقول الدنيا بتاع يجي يجيب بواري عشان ليه بجي على كلام يلي لو عمر الكلام عمر اقتراضي 45 سنه يعني عمر اقتراضي يجي نالي يقول ما يجي كرمان تبي ليه يلي يريد كان يجي كان عمر اقتراضي عمر كده ميك نعلو أكان كم هو بيعمل كده ليه نعلو أكان كم هو بيجي أكان معناه جو يي جو هاب تبي لاب يور كريدي بيلم كريدي دو
عشان بك تتبع واجين آية واري بلوم بوضوط وي ونالي جران اي جاي What is it? So where in the world or where in your forgiveness is that? Think that, what's the matter? Okay. Huh? Omar would have come see. Imagine the city, no, I didn't have to get. But I was like, it's already too late. Huh? But like, yeah, but that, 35 or 40 years. But that, but that, 35 or 40 years. I am going to go to the hotel. Tapi na wo ho peja wo ga yetebe. Wo ko tege ni mo express. Ate ko yin tam ko bon de wo bu ro do. Ate ko yin yin ke tege ga re ni wo bu. Ere ke wo ni o ke yin jo ga de. Wo na ran de ni abu ke ni o arbe sana. Why not? Wo ko jot den ke ti o we ni o arbe sana why? Why for that? Na no min ti tin. Try to fight for 60 years again, no man to be happy today. Amen? Amen. Okay, so now, I come in. You know, the Mupa lawyer can be so very good. Now, I come in, you know, what's the other move? Now, I can't be a so good. Tahun yang berikutnya, ajungnya yang mungkin sama biaya tahun yang berikutnya nak kita keluar dia. Kena wali kau pada orang ni, dia orang ni pada kita keluar. Bukti ni, bukti yang kita keluar dengan dia. Amin. Tujuan tahun ni, even important in your life from today out onward. Please, maju, maju terus. Hanya Mandaran, ini ni di Jakarta, ini orang tu kuat ayo. Ini tu pom dia, dia kau dua dia. Ini ni di Jakarta, ini orang kerja di Jakarta, ini tu jor. Eh, aku yang tu cara dalam dalamnya. Tapi ni ni jor, dan ni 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 parai. Eh, berita di luar ni, ini ni ni ni. Nanti yang tu parai, ni ni ni. Tu kuat ribet, kalau lagi, ni aja. Talking about the wood for Johnny Lady. Get up. So, we'll listen to you. I think what you are saying. Not a year, but I can't come from that. But I keep the world up and a lady in the battery. Young lady in the day. Later, Johnny, she gave him great deal. And she gave it to not ready. No movement to go up in the good one. I just say, yes, I don't have any big name. Late. I got a survivor, young lady in the day. You know, one of them. Baru dia ke arah mungkin pak. Anak muda ke? You will need 140 years. Amin? Amin. Okay, that's it. Ye tu poing o Raya jai ure Kunara netan nyamto wepa Ye tu poing o Raya jai ure Kunara netan nyamto wepa Kunara netan nyamto wepa Thank you.
وكل الويب بتاع السنه ده يا رب اتبارك لنا وتركيبتنا
أنا كنت سعيد إلى الشعب أنا كنت أتصل بكم ويوزن كهربانا ويسوى المسؤول والله دور والله هو نتبع هو نتبع أيوة ما يصير، هو بيجي على كذا كذا.